Mari kita lihat burger malam ini. Abah, macam mana burger? Okey. Dene dok. Dene. Bahaya dok ke kamera? Cimani ke? Boleh makan ke cimani? Dok tanya hak untuk kamera bahaya dok. Dene gini. Oh, no. Oh, tu betul. Kan dene bahaya untuk kamera. Oh. Oh. Okey. Oh. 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 Oh ya. Ambo tu, bawa siapa tu? Oi, oi. Memang dah. Gendok lah, dua hari keluar. Tak suai apa, mana ni keluar dah. Elok dah. Pada masa pertama, Terengganu 2, Melaka 0. Sesuatu yang tidak dijangkakan. Akhirnya Sanja menjaring gol. Ya, yeah, betul. Sanja menjaring gol pertama beliau untuk Terengganu. Dan tiada lagi abangnya yang menjerit-jerit. Gaya kenam. Abang dia ada tak? Tepik-tepik. Abang dia ada belum tu kok? Kenapa dia ada celebrate belum tu? Dari ATSP. Okey. Oh, ni kena ambil ni. Okey. Okey, buat apa? Digah lah buat apa? Kempen buat apa? Tengok tu. Ilah illallah. Tengok adik. Oh, gitu. Ah. Ini dapat sikit dah. Pakai hidung dah. Oh, mana? Oh, marah ni. Marah ni. Oh. Okay. Tengok marah. Ha? So that's the end of the match. Terengganu recorded their first win of the season at home. 3-0 win over Melaka. Initially on paper, it was thought that Terengganu are going to struggle against the Melaka side, whose position above them before the match. But turned out to be the reshuffle by Irfan, works magic.
He just relieved the burden of captaincy from Cici Kipre and gave it to Suffian. And Suffian responded with a good, solid performance in goal, keeping a clean sheet, his second of the season after the one in KL. So, good thing. And Cici, even though that he still has yet to score this season, but I believe that his moment will come soon. And a 3 weeks break is going to be filled with friendly matches, I think, in the Klang Valley. So who's going to be the opponent? Still meant to be seen, but Irfan told us just now it's going to be Premier League sides. So yeah, hopefully that they are going to be able to maintain the winning momentum, because of they need to put a very, very strong challenge on JDT for the title. Sanjay also finding the net for the first time this season for Terengganu. A good thing. And yeah. Semula.